Salam sejahtera semua. Selamat datang ke Cikgu Yi Channel. Hari ini Cikgu akan membincangkan dengan anda semua Ekonomi Tingkatan 5 Bab 2 yang bertajuk Kesan Tarif, Subsidi dan Kuota terhadap Perdagangan Antarabangsa. Mula-mula sekali, Cikgu nak tanya pelajar-pelajar satu soalan. Adakah perdagangan antarabangsa itu baik bagi sesebuah negara? Kita tidak boleh menafikan bahawa perdagangan antarabangsa mempunyai kepentingan dan kebaikan bagi sesebuah negara. Antaranya ialah perdagangan antarabangsa membolehkan kita mendapat barang yang tidak dikeluarkan bagi negara kita. Selain daripada itu, perdagangan antarabangsa juga menambahkan pilihan kepada pengguna dan perdagangan antarabangsa boleh mewujudkan hubungan yang baik antara negara kita dengan rakan dagang kita, iaitu negara-negara asing. Walau bagaimanapun, perdagangan antarabangsa juga membawa banyak keburukan. Antaranya ialah perdagangan antarabangsa akan membuka pintu kepada persaingan dari luar negara ke negara kita. Ini menyebabkan dia memberikan ancaman kepada industri muda tempatan kita. Apabila industri muda tempatan terancam oleh perdagangan antarabangsa, ini juga akan mengurangkan peluang pekerjaan bagi rakyat negara tersebut. Oleh sebab itu, kita dapati bahawa wujudlah sekatan perdagangan antarabangsa yang diamalkan oleh setengah negara. Jadi hari ini kita akan lihat apakah antara sekatan yang dijalankan oleh negara-negara terhadap perdagangan antarabangsa. Marilah kita lihat tiga dasar utama yang dijalankan oleh negara-negara untuk menyekat perdagangan antarabangsa. Antaranya ialah pelaksanaan tarif, pembelian subsidi dan juga pelaksanaan kuota. Marilah kita mengkaji setiap topik ini dengan mendalam. Kita mula dengan kesan pelaksanaan tarif. Kita tahu bahawa tarif adalah cukai import. Apabila kerajaan melaksanakan tarif, inilah keadaan yang akan berlaku. Kita akan menerokai topik ini dengan melihatkan keloknya. Sebelum perdagangan antarabangsa dijalankan, kita akan lihat keseimbangan pasaran tempatan dicapai apabila permintaan bersilang dengan penawaran. Cikgu akan ambil contoh pasaran kereta. Marilah kita lihat graf yang ditunjukkan. Mula-mula sekali, keluk permintaan DODO bersilang dengan keluk penawaran tempatan iaitu SOSO. Pada titik persilangan, maka wujudlah titik EO yang menentukan harga keseimbangan di PO dan kuantiti keseimbangan di QO. Ini adalah satu keadaan sebelum perdagangan antarabangsa dijalankan bagi negara tersebut. Apa yang akan berlaku selepas perdagangan antarabangsa? Kita dapati bahawa penawaran akan bertambah sebab selepas perdagangan antarabangsa, kita bukan sahaja ada penawaran tempatan dan kita juga ada penawaran daripada negara asing. Kita dapati bahawa keluk penawaran SOSO akan beralih ke kanan yang membentuk S1-S1 kerana perdagangan antarabangsa. Maka wujudlah titik persilangan baru di mana E1 akan dibentuk iaitu S1-S1 keluk penawaran yang baru bersilang dengan DODO. Kita akan dapati tingkat harga kereta yang baru adalah pada P1 manakala kuantiti keseimbangan ataupun kuantiti permintaan kereta yang baru adalah di Q4. Jadi, jelas menunjukkan bahawa harga pasaran kereta telah menurun dari PO ke P1 dan kuantiti permintaan telah meningkat dari Q0 ke Q4. Inilah kejatuhan harga dan juga peningkatan kuantiti permintaan. Jadi, selepas perdagangan antarabangsa, harga adalah pada P1. Dan pada tingkat harga P1,
Jumlah penawaran kereta dalam negara adalah sebanyak OQ1. Mana dia OQ1? Pelajar-pelajar cuba perhatikan pada P1, nampak tak SOSO sini? Inilah Q1. Jadi OQ1 adalah penawaran tempatan. Dan jumlah kereta import adalah bahagian Q1, Q4. Pelajar cuba lihat Q1, Q4 adalah bahagian yang cikgu tunjukkan di sini. Jadi kita dapati OQ1 ini adalah penawaran tempatan, manakala Q1, Q4 adalah jumlah import kereta yang daripada negara asing. Seterusnya, kita andaikan bahawa kerajaan ingin melindungi industri tempatan. Jadi kerajaan pun melaksanakanlah tarif. Dan tarif ini adalah sebanyak P1, P2. Jadi bila P1, P2 ini dijalankan, kita dapati bahawa keseimbangan pasaran kereta akan dicapai pada titik yang baru, di mana VODO, cuba perhatikan kalau VODO, dia akan bersilang dengan S2S2. Mana tu S2S2? S2S2 adalah di mana kalau penawaran S1S1 berpindah ke kiri kerana tarif dikenakan. Jadi, tarif akan mengurangkan penawaran. S1S1 sekarang akan beralih menjadi S2S2. Dan kita dapati bahawa pada S2S2 bersilang dengan VODO, terbentuklah titik keseimbangan yang baru, iaitu pada E2. Dan pada titik E2, kita dapati bahawa harga dari P1 telah naik balik ke P2 akibat daripada tarif, dan kuantiti permintaan pula pada mulanya pada E1, kuantiti adalah OQ4. Tetapi apabila harga telah dinaikkan kerana tarif dan penawaran pula sudah pindah ke kiri, jadi pada E2 sekarang, kuantiti permintaan telah menjadi Q3. Jadi ini adalah kesan tarif di mana kerajaan naikkan balik harga dan kuantiti permintaan pun jatuh balik ke Q3. Baiklah, kita teruskan dengan melihat pada tingkat harga P2. Jadi pelajar-pelajar cuba fokus pada P2 ya. Jumlah penawaran kereta dalam negara. Okey, sebelum itu, jumlah penawaran kereta di dalam negara adalah pada titik F, iaitu Q1. Tetapi apabila kerajaan melaksanakan tarif, jadi harga naik balik ke P2, pelajar cuba fokuskan pada SOSO ini. Nampak tak titik F ini akan naik dan kita dapati bahawa kuantiti ataupun jumlah penawaran kereta dalam negara telah bertambah. Jadi dia telah bertambah dari Q1 ke Q2, iaitu yang ditunjukkan oleh anak panah ini. Ya, dan pada masa yang sama, jumlah kereta yang diimport pula telah berkurangan. Pada harga P1, kuantiti yang diminta Q4, kan? Dan kemudian sekarang kuantiti permintaan Q3. Jadi jumlah kereta yang diimport pun sudah berkurangan menjadi Q3 sekarang. Jadi berapa jumlah kereta diimport? Jumlah kereta diimport sekarang adalah Q2, Q3. Pelajar-pelajar cuba perhatikan bahawa OQ2 adalah penawaran kereta tempatan, manakala Q2, Q3 adalah kereta yang diimport selepas kerajaan melaksanakan tarif. Jadi, selain daripada itu, melalui pelaksanaan tarif, kerajaan juga boleh mendapat hasil. Dan hasil kerajaan adalah ditunjukkan oleh kawasan yang berloreh ini. Ya, dan dia dinamakan kawasan A, E2, CB. Ini adalah hasil tarif yang diterima oleh kerajaan dan merupakan hasil cukai import kerajaan. Kesimpulannya, apabila kerajaan melaksanakan tarif,
Ia bukan sahaja akan mengurangkan kuantiti import tetapi juga akan membolehkan kerajaan memperoleh hasil cukai import ataupun tarif. Sekarang, kita akan kaji kesan positif tarif. Kita ada 7 kesan positif tarif yang ditunjukkan di sini. Marilah kita lihat kesan positif pertama di mana harga kereta import telah meningkat. Dan bila harga kereta import meningkat, ini akan menyebabkan permintaan kereta import menurun kerana bagi pengguna yang rasional, apabila harga kereta import sudah meningkat, maka mereka akan kurang membeli kereta import. Jadi, permintaan kereta import pun akan turun. Dan bila permintaan kereta import menurun, ini akan membawa kepada kesan positif yang ketiga di mana pengguna-pengguna akan menggantikan kereta import dengan kereta tempatan. Jadi, ini bermakna permintaan kereta tempatan akan meningkat kerana kereta import dan kereta tempatan adalah barang pengganti. Jadi, pengguna akan beralih untuk membeli kereta tempatan di mana harga relatif lebih murah. Seterusnya, kesan positif yang keempat, penawaran kereta tempatan akan meningkat. Ini adalah kerana apabila lebih ramai orang membeli kereta tempatan, permintaan kereta tempatan meningkat, maka pengeluar pun bertindak balas dengan menaikkan penawaran kereta tempatan. Jadi, SS akan beralih ke kanan. Seterusnya, kesan positif kelima, jumlah kereta import akan menurun kerana kurang permintaan, jadi kereta import akan berkurangan. Dan kurang orang akan meminta kereta import akibat daripada harga yang mahal diakibatkan oleh tarif. Dan yang keenam, kerajaan boleh mendapatkan hasil tarif. Dan hasil tarif ini boleh digunakan untuk pembangunan negara dan ini akan menyebabkan perkembangan ekonomi negara tersebut semakin pesat. Dan apabila ekonomi berkembang, industri tempatan semakin berkembang juga. Ini akan menyebabkan industri tempatan menggunakan lebih guna tenaga. Bila mereka perlu lebih guna tenaga, ini juga bermaksud bahawa peluang pekerjaan di sesebuah negara juga akan meningkat. Jadi ini akan menaikkan taraf hidup rakyat negara secara keseluruhan. Jadi inilah antara 7 kesan positif yang diakibatkan oleh pelaksanaan tarif. Selain daripada kesan positif, tarif juga akan membawa kesan negatif bagi sesebuah negara. Jadi antara kesan negatifnya, yang pertama ialah harga pasaran akan naik. Sebagai contoh yang cikgu sebutkan tadi, kalau kerajaan mengenakan tarif di pasaran kereta, ini akan menyebabkan harga kereta naik. Jadi pengguna-pengguna terpaksalah membeli produk itu dengan harga yang lebih mahal. Dan kesan negatif yang kedua adalah mutu barang tempatan mungkin akan menurun. Kerana apabila kerajaan melindungi industri tempatan daripada perdagangan antarabangsa dengan melaksanakan tarif, ini mungkin akan menyebabkan industri tempatan tidak ada motivasi untuk meningkatkan mutu barang mereka. Jadi, mutu barang tempatan mungkin akan menurun. Dan kesan negatif yang ketiga adalah daya saing industri tempatan mungkin akan jatuh. Kita tahu bahawa persaingan yang sihat kadangkala akan meningkatkan kecekapan pengeluaran kerana persaingan akan memberikan motivasi kepada pembaharuan dan inovasi bagi pengeluar-pengeluar tempatan. Jadi apabila adanya tarif, jadi mungkin langkah perlindungan ini akan mengurangkan daya saing industri tempatan di mana tidak ada persaingan, jadi tidak akan wujud kecekapan pengeluaran bagi industri tempatan. Dan kesan yang seterusnya ialah kita mungkin juga akan menghadapi tindak balas daripada negara asing. Ini bermakna apabila
sebuah negara mengenakan tarif kepada negara lain, mungkin dia juga akan mendapat tindak balas daripada negara-negara lain untuk melaksanakan tarif ke atas pengeluaran barang ataupun perkhidmatan bagi negara tersebut. Kesan negatif tarif yang terakhir adalah herotan peruntukan sumber pengeluaran. Ini bermakna mungkin wujud sumber pengeluaran yang boleh digunakan dengan lebih cekap di industri yang lain. Tetapi oleh kerana untuk membangunkan industri pengganti import, maka sumber pengeluaran itu diperuntukkan untuk industri tersebut. Jadi mungkin herotan peruntukan faktor pengeluaran ini akan mengurangkan kecekapan pengeluaran juga. Kesan pelaksanaan subsidi sebagai salah satu cara untuk menyekat perdagangan antarabangsa. Kesan pemberian subsidi boleh dilihat dengan merujuk graf. Kita cuba perhatikan graf yang ditunjukkan. Keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran tempatan bagi pasaran tepung gandum telah berlaku pada titik EO dan ini juga telah menentukan harga keseimbangan pada PO dan kuantiti keseimbangan adalah pada QO. Ini adalah apa yang berlaku sebelum perdagangan antarabangsa. Apa kata sekarang, perdagangan antarabangsa dibenarkan. Jadi kesan daripada perdagangan antarabangsa adalah dia akan meningkatkan penawaran. Jadi sekarang penawaran ada dua golongan, satu ialah pengeluar tempatan dan satu adalah pengeluar negara asing. Jadi ini telah menyumbangkan kepada peningkatan penawaran yang ditunjukkan oleh peralihan SOSO ke kanan menjadi S1-S1. Maka wujudlah titik keseimbangan yang baru pada E1 di mana titik keseimbangan baru ini adalah dicapai oleh persilangan DODO dengan S1-S1 yang baru ini. Jadi kita boleh tentukan harga adalah sudah jatuh dari P0 ke P1 manakala kuantiti permintaan bagi tepung gandum sudah meningkat dari Q0 ke Q3. Jadi ini adalah kesan daripada perdagangan antarabangsa di mana harga telah menurun dari PO ke P1 dan kuantiti permintaan telah meningkat dari Q0 ke Q3 bagi pasaran tepung gandum ini. Sekarang kita akan lihat pada tingkat harga P1, penawaran tepung gandum dalam negara adalah berapa. Jadi pelajar-pelajar cuba fokuskan pada harga P1 iaitu harga selepas perdagangan antarabangsa dan pada tingkat harga P1 cuba perhatikan SOSO iaitu penawaran tempatan ni. Jadi berapa kuantiti yang ditawarkan adalah OQ1. Ya, jadi OQ1 adalah penawaran dalam negara. Padahal bagi P1, kuantiti permintaan adalah sehingga Q3. Jadi mesti ada penawaran untuk memenuhi Q1 hingga Q3. Jadi inilah di mana kita katakan bahagian ini merupakan jumlah tepung gandum diimport. Jadi jumlah gandum diimport adalah Q1, Q3. Kita andaikan kerajaan melaksanakan subsidi dan pelajar-pelajar mesti faham bahawa pemberian subsidi ini adalah kepada pengeluar tempatan oleh kerajaan. Jadi apabila kerajaan telah memberikan subsidi, penawaran akan meningkat. Dan penawaran yang meningkat ini adalah datang daripada penawaran tempatan, ya, pengeluar tempatan. Jadi kita cuba perhatikan anak panah ini menunjukkan penawaran meningkat dan ia menyumbangkan kepada S2-S2 yang menunjukkan penawaran telah meningkat dan penawaran baru ini bersilang dengan DODO. Ya, kita akan dapat keseimbangan yang baru yang ditunjukkan oleh titik keseimbangan E2 dan E2 ini akan menentukan tingkat harga keseimbangan pada P2 dan juga kuantiti permintaan bagi tepung gandum adalah Q4.
Sekali lagi, pelajar-pelajar diminta fokus pada P2. Harga telah jatuh kerana pemberian subsidi. Jadi pada P2, kita dapati bahawa kuantiti permintaan telah menjadi OQ4. Baiklah, pada P2 ini, cikgu nak pelajar-pelajar cuba perhatikan berapakah penawaran tempatan. Okay, ikut anak panah cikgu, cuba fokus pada anak panah yang cikgu tunjukkan pada P2. Nampak tak SO-SO tempatan ni yang berwarna biru ni? Okay, cikgu akan tunjukkan di mana penawaran tempatan sekarang. Okay, ini dia. Nampak garisan putus-putus yang ke bawah tu pada Q2. Jadi Q2 ini adalah penawaran tepung gandum dalam negara. Ya, dan pada masa yang sama, oleh kerana penawaran dari S0 telah berpindah ke S2, jadi pada tingkat harga P2, kita dapati kuantiti sebelum pemberian subsidi. Kuantiti yang cikgu maksudkan ialah penawaran dalam negara, ya. Jadi penawaran dalam negara adalah sebanyak QO. Okey, bagaimana kita tentukan QO ni? Sebab sebelum perdagangan antarabangsa memang titik keseimbangan dicapai di EO. Jadi pada EO, QO ini adalah penawaran dalam negara pada asalnya. Jadi sekarang bila kerajaan bagi subsidi menjadi S2, jadi kita dapati bahawa penawaran telah naik ke E2. Ini adalah merujuk kepada penawaran dalam negara. Jadi penawaran dalam negara sekarang Q4. Okey, sekali lagi, sebelum perdagangan antarabangsa, penawaran tempatan SO-SO bersilang dengan DO-DO pada EO. Jadi kuantiti penawaran dalam negara adalah QO. Selepas kerajaan memberi subsidi, SO menjadi S2. Jadi kita dapati keseimbangan baru adalah di mana S2 bersilang dengan DO-DO pada E2. Jadi penawaran dalam negara sudah menjadi Q4. Jadi Q0, Q4 adalah tambahan penawaran dalam negara campur dengan penawaran pada P2 ni, okey, OQ2. Pelajar-pelajar cuba perhatikan pada tingkat harga P2, jumlah penawaran tepung gandum dalam negara telah bertambah, iaitu OQ2 campur Q0, Q4 yang ditunjukkan oleh anak panah yang berwarna merah ini. Jadi sekarang, kita dapati bahawa wujud satu lagi gap antara Q2 dan Q0. Apakah gap ini? Ya, jadi ruang ini sebenarnya adalah jumlah diimport tepung gandum sebanyak Q2, Q0. Walau bagaimanapun, Q2, Q0 ini adalah lebih kecil berbanding dengan import sebelum kerajaan memberi subsidi. Kerana sebelum subsidi diberikan, jumlah import adalah Q1, Q3. Marilah kita lihat perbandingan ini dalam graf, ya. Sebelum kerajaan memberikan subsidi, harga adalah pada P1. Jadi kita cuba lihat gap di antara Q1 dengan Q3. Jadi Q1, Q3 ni adalah jumlah import sebelum kerajaan memberi subsidi. Selepas kerajaan memberi subsidi, harga P1 akan jatuh menjadi P2 dan pada P2, gap itu sudah jelas kelihatan menjadi lebih kecil, iaitu antara Q2 dengan Q0. Jadi kerajaan memberi subsidi telah berjaya mengurangkan jumlah import. Marilah cikgu tunjukkan dengan anak panah. Pelajar-pelajar sila fokus pada P2. Ini adalah bahagian import, ya, yang ditunjukkan oleh anak panah berwarna kuning. Dan cikgu akan bawa anak panah ini ke atas supaya pelajar boleh lihat dengan lebih jelas. Ini dia. Jadi gap antara Q2 dan Q0 adalah import selepas kerajaan memberikan subsidi. Sebelum kerajaan memberikan subsidi, import adalah jauh lebih besar. Marilah kita lihat import itu pada P1 sebelum subsidi dan jarak adalah antara Q1 dengan Q3. Jadi kesimpulannya ialah apabila kerajaan melaksanakan
pemberian subsidi kepada pengeluar tempatan ini telah meningkatkan penawaran dalam negara dan telah mengurangkan jumlah diimport. Dan jumlah diimport yang dikurangkan adalah ditunjukkan oleh perbezaan antara Q2 Q0 dan Q1 Q3. Jadi jelas kelihatan Q2 Q0 adalah lebih kecil berbanding dengan Q1 Q3. Selepas pemberian subsidi, jumlah import telah dikurangkan. Pemberian subsidi oleh kerajaan untuk menyekat perdagangan antarabangsa akan memberikan kesan kepada sesebuah negara. Kita ambil contoh tepung gandum tempatan dan kita lihat kesannya terhadap sesebuah ekonomi. Kerajaan memberikan subsidi kepada pengeluar tempatan. Jadi inilah yang menyebabkan penawaran dalam negara akan meningkat dan harga bagi tepung gandum tempatan akan menjadi lebih murah. Yang kedua, permintaan terhadap tepung gandum tempatan akan naik. Di sini kita dapati bahawa pengguna adalah rasional dan apabila didapati bahawa tepung gandum tempatan adalah lebih murah harganya berbanding dengan tepung gandum yang diimport, jadi pengguna akan meminta lebih banyak tepung gandum tempatan. Ini adalah kerana dari segi perbandingan harga tepung tempatan adalah relatif lebih murah berbanding dengan tepung gandum diimport. Kesan yang ketiga, penawaran tepung gandum tempatan juga akan naik. Ini adalah kerana apabila permintaan terhadap tepung gandum tempatan meningkat, maka pengeluar akan bertindak balas dengan kenaikan permintaan dan mereka juga akan naikkan penawaran. Dan kesan yang keempat adalah perbelanjaan negara ke atas tepung gandum import akan menurun. Jadi kurang wang akan digunakan untuk membeli barang import dan ini adalah kerana jumlah tepung gandum yang diimport telah jatuh. Jadi perbelanjaan juga akan kurang untuk membeli barang import. Dan kesan yang terakhir ialah guna tenaga akan naik dan pengangguran akan menurun. Ini adalah kerana apabila industri bagi tepung gandum tempatan semakin berkembang, pengeluaran bertambah dan pengeluar perlu menggunakan lebih banyak guna tenaga. Jadi peluang pekerjaan meningkat, pengangguran pun akan jatuh. Tibalah masanya untuk kita sama-sama belajar kesan pelaksanaan kuota terhadap perdagangan antarabangsa. Untuk melihat kesan pelaksanaan kuota, kita masih akan menggunakan graf ataupun rajah untuk menerangkannya. Jadi, sama dengan kesan pelaksanaan subsidi dan juga pelaksanaan tarif, kita akan lihat keadaan keseimbangan sebelum perdagangan antarabangsa dijalankan. Jadi kita dapati bahawa keluk permintaan DODO bersilang dengan keluk penawaran tempatan iaitu SOSO pada titik keseimbangan EO. Jadi apabila titik persilangan ini dicapai, maka ditentukanlah harga keseimbangan kereta di PO dan juga kuantiti keseimbangan kereta di QO. Jadi dalam contoh ini, cikgu akan menggunakan kereta. Ya? Dan kita andaikan bahawa perdagangan antarabangsa telah dijalankan. Didapati bahawa apabila perdagangan antarabangsa dilaksanakan, ini akan menyebabkan penawaran meningkat. Jadi SOSO akan berpindah ke kanan menjadi S1S1. Dan wujudlah keseimbangan baru yang ditunjukkan oleh titik keseimbangan E1. Dan E1 akan menentukan harga keseimbangan baru P1 dan juga kuantiti permintaan adalah pada Q4. Jadi kita dapati apabila wujudnya perdagangan antarabangsa, harga telah jatuh dari P0 ke P1 manakala kuantiti permintaan pun telah meningkat dari Q0 ke Q4. Seterusnya, pada tingkat harga P1 ni,
Kita nak lihat berapa jumlah penawaran kereta dalam negara. Jadi, kita cuba perhatikan rajah dan fokus pada P1. Pada P1, didapati bahawa penawaran SOSO adalah pada Q1. Jadi, OQ1 ini adalah penawaran kereta dalam negara, manakala yang kawasan yang tertinggal ni sehingga kuantiti permintaan Q4 ni adalah jumlah kereta di import. So Q1, Q4 merupakan import. Seterusnya, kita andaikan kerajaan melaksanakan kuota. Apa itu kuota sebenarnya? Apabila kerajaan melakukan kuota, maknanya kerajaan akan mengehadkan kuantiti yang diimport. Jadi untuk contoh ini, oleh kerana kita lihat pasaran kereta, jadi ini bermakna bila kerajaan melaksanakan kuota, jumlah kereta diimport ke negara tersebut akan dikurangkan. Itu maksudnya kuota. Jadi kita dapati apa yang berlaku ialah S1 tadi akan beralih ke kiwi kerana kuota adalah mengehadkan kuantiti. Jadi penawaran luar negara akan dikurangkan. Ya, kita akan kurangkan import kereta. Jadi S1 akan berpindah ke kiwi menjadi S2. Jadi di sini kita dapati bahawa keseimbangan pasaran kereta akan dicapai apabila DODO bersilang dengan S2-S2 pada titik E2. Dan pada titik E2 ini, kita dapati harga telah menjadi P2. Jadi jelas kelihatan bahawa harga telah naik balik dari P1 ke P2. Dan kuantiti permintaan kereta sebelumnya adalah pada Q4 ya, yang ditentukan oleh E1. Sekarang titik keseimbangan baru adalah di E2. Jadi kita dapati kuantiti permintaan kereta pun berkurangan dari Q4 ke Q3. Ya. Dan seterusnya, kita lihat pada tingkat harga P2 ini, jumlah penawaran kereta dalam negara adalah OQ2. Marilah cikgu tunjukkan dalam graf ini. Okey, pelajar-pelajar mula-mula sekali mesti faham jumlah penawaran kereta dalam negara bertambah ya selepas kerajaan melakukan kuota. Jadi dia bertambah menjadi OQ2. Dan tujuan kuota dijalankan adalah untuk mengurangkan import. Jadi jelaslah import mesti berkurangan. Dan dia berkurangan menjadi Q2, Q3. Jadi sekarang mari kita beralih ke graf supaya kita boleh fokus pada titik tersebut. Okey, pelajar-pelajar cuba lihat pada P2 dan didapati bahawa garisan SOSO ataupun kelop ini ya pada titik inilah yang cikgu akan labelkan Q2. Ini adalah penawaran kereta dalam negara. Kan dia sudah bertambah, okey, menjadi OQ2. Jadi sekarang tinggallah satu gap lagi ialah dari Q2 sampai ke Q3, kan? Jadi bahagian inilah yang merupakan import. Jelas kelihatan bahawa import sudah berkurangan selepas kerajaan melaksanakan kuota. Pelajar-pelajar cuba fokus pada graf ini. Cikgu akan tunjukkan bahagian import sebelum kuota dan selepas kuota supaya anda boleh membuat perbandingan. Ya. Jadi kita cuba perhatikan ini adalah jumlah import sebelum kerajaan menjalankan kuota. Jadi didapati bahawa adalah Q1, Q4 merupakan jumlah import. Selepas kerajaan menjalankan kuota, harga telah dinaik balik dari P1 ke P2 dan pada tingkat harga P2, import telah menjadi kurang iaitu Q2, Q3 sahaja. Jadi kesimpulannya ialah kerajaan melaksanakan kuota telah berjaya mengurangkan jumlah import. Kesan pelaksanaan kuota. Berdasarkan contoh yang kita bincangkan tadi iaitu pasaran kereta, marilah kita lihat kesan kuota ke atas sesebuah negara. Yang pertama, harga kereta diimport akan naik kerana penawaran kereta import telah berkurangan. Kita tahu bahawa apabila kerajaan menjalankan kuota, kerajaan sebenarnya telah mengehadkan
kereta diimport. Jadi penawaran kereta import berkurangan yang menyebabkan harga kereta diimport akan meningkat. Kesan yang kedua, permintaan kereta import akan menurun. Ini adalah kerana harga kereta import telah naik dan relatif menjadi lebih mahal dan pengguna-pengguna akan kurang membeli kereta import dan menggantikan dengan kereta tempatan. Dan ini juga berkaitan dengan kesan yang ketiga di mana permintaan kereta tempatan akan naik kerana harga kereta tempatan sekarang kelihatan lebih murah secara perbandingan dan pengguna yang rasional akan menggantikan kereta import dengan kereta tempatan. Oleh sebab itu, permintaan kereta tempatan pun meningkat. Seterusnya, penawaran kereta tempatan turut meningkat kerana penawaran tempatan adalah bertindak balas terhadap kenaikan permintaan tempatan. Apabila permintaan kereta tempatan meningkat, maka pengeluar tempatan akan meningkatkan penawaran kereta tempatan. Dan akhir sekali, apabila kerajaan melaksanakan kuota, maka ini memberikan peluang kepada industri kereta tempatan berkembang dan perkembangan industri kereta tempatan akan menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan dan meningkatkan penggunaan tenaga buruh dan guna tenaga dan akhirnya pengangguran di negara akan jatuh. Jadi inilah antara kesan-kesan yang diakibatkan oleh pelaksanaan kuota oleh kerajaan. Hai pelajar-pelajar, cikgu berharap anda semua memahami apa yang disampaikan hari ini iaitu bagaimana kerajaan mengawal perdagangan antarabangsa dengan tiga cara iaitu menjalankan tarif, memberikan subsidi dan juga melaksanakan kuota. Jadi cikgu berharap pelajar-pelajar juga enjoy pelajaran hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, jangan lupa like, share dan subscribe Cikgu Yi Channel.